Actually, ni first video konten aku. What's up guys? Actually, ni first video konten aku. Harap korang dapat support aku untuk teruskan video konten ni. So, apa hari ni kita nak buat? Kita akan review gaming keyboard daripada Aula. Korang boleh tengok, ini kotak dia. So, let's review. Zaz. So, aku dapat parcel ni petang tadi. Kita buka. Dan ini bahagian depan kotak dia, bahagian tepi dan bahagian bawah. Model keyboard ni adalah WinF3061. Kita buka kotak ni dan inilah keyboard dia, bahagian depan dan bahagian belakang. Keyboard yang aku pilih ni adalah wire. So, dia pun bagi manual boot juga. Inilah hasilnya bila korang dah pasang. Cantik kan? Keyboard ni ada dua jenis, satu wire dan satu wireless. Dan bukan tu je, keyboard ni ada dua jenis lampu, satu dazzling light dan satu RGB light. Keyboard yang aku ambil ni dazzling light. Kalau korang nak yang ada wave ke, yang macam shock ke, korang boleh ambil RGB light. Barulah shock. Nak on off lampu pun senang, ada button khas dia. Korang boleh pilih sebenarnya color ni, sama ada hitam, putih, biru ataupun pink. So, korang boleh dengar lah bunyi keyboard ni. Sedap kan bunyinya. Keyboard ni ada sediakan satu tempat lubang khas untuk letak phone korang. Korang tengok je lah.